patut lah aku cakap avoidance. Go. So dia tengok dia, dia akan ikut. Oh, ni kena tekan yang kalau assist track ni kena tekan rakam lah. Cuba buka obstacle detection. Kita cuba buat di active track lagi. Tengok dia tak stop apa yang dia. Understood. Data preparation, please wait. Okay, go. Start active track. Detect aku. Ha, dia detect obstacle. Dia stop. Apa dia buat? Dia hover ataupun dia teruskan. Dia hover je lah. Namanya dia tak teruskan. Op. So kena lebih 5 meter lah. Okay, go. Starting active track. Okay, dia sedang detect. Kita tengok. Kena go balik lah. Okay. Tapi dia tak teruskan. Obstacle as the aircraft only kept hovering. The target is too close vertically to the aircraft to follow. So dia stop. So dia tak elak lah. Dia hover je. Dia hover je, eh. Buktinya dia hover sahaja.